Hai, Assalamualaikum. Sekarang ni saya berada di booth Hisense untuk melihat dengan lebih dekat peranti Hisense Rock ini. Anda tidak perlu risau atau tidak perlu khawatir kerana Nisa telah menjatuhkan peranti Hisense Rock ini kerana peranti ini merupakan peranti yang tahan lasak keluaran Hisense. Mempunyai skrin bersaiz 5.2 inci, peranti ini menjalankan Android Nougat 7.0 dan menjalankan antarmuka Hisense Vision UI 4.0. Mempunyai sambungan LTE juga dikuasakan oleh Qualcomm 8937 Octa-Core 1.4G, kamera belakangnya 16MP serta kamera hadapan 5MP. RAM untuk Hisense Rock ini sebesar 3GB dan juga kapasiti storan sebesar 32GB. Bateri berkapasiti 3000 mAh-nya mampu bertahan sehingga 300 jam. Baiklah, kita beralih kepada desain atau rekaan fizikal peranti Hisense Rock ini. Di bahagian hadapan tidak mempunyai sebatang butang fizikal tetapi mempunyai dua pembesar suara di bahagian atas dan juga di bahagian bawah serta kamera hadapan. Di sebelah kanan pula terdapatnya beberapa butang utama, di mana yang ini adalah merupakan butang kuasa dan butang di bahagian bawah yang sedikit panjang ini merupakan butang untuk melaraskan audio, menaikkan dan menurunkan, serta butang pintasan untuk kamera. Di bahagian atas serta bawah peranti ini kita dapat lihat kemasan getah yang digunakan padanya dan mempunyai alur yang berwarna seperti gangsa ya atau krom di bahagian sisi kiri dan kanan peranti ini. Selain daripada tahan hentakan, tahan jatuh, peranti ini juga merupakan peranti tahan air, tahan lasak dan juga tahan debu. Ianya mempunyai ketebalan sebanyak 7.95 mm dan pada pegangan tangan Nisa merasakan ianya peranti yang agak ringan dengan kemasan belakang bercorak. Baiklah, itu sahaja sedikit mengenai Hisense Rock daripada Hisense ini, peranti yang tahan lasak. Jangan lupa teruskan bersama kami di laman amanz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!